Sebagai manusia, kita tak lari dari unsur-unsur misteri di sekitar kita. Dalam kita mengkaji dan mencari jawapan, banyak perkara dapat dirungkai. Antara yang paling menarik untuk dibincangkan adalah kewujudan alam semesta. Sistem suria kita mempunyai banyak ruang-ruang kosong yang tak dapat kita lihat. Terdiri dari tenaga gelap, jirim gelap dan jirim-jirim biasa. Unsur-unsur gelap yang menutupi jendela angkasa ini berupaya menyimpan 1001 misteri alam yang tak pernah kita ketahui. Planet-planet pada sistem suria berada pada satah orbit yang rata. Ini memungkinkan kita melihat planet-planet lain secara kasar atau menggunakan teleskop. Perbezaan kedudukan planet-planet ini cuma beberapa darjah sahaja. Tahukah anda matahari kita bukannya tegak pada paksinya? Ia condong sebanyak 6 darjah dan penemuan ini direkodkan lebih 200 tahun lepas. Saintis tidak tahu punca kenapa perkara ini berlaku. Sudut kecondongan 6 darjah mungkin kelihatan sebagai margin yang kecil, tetapi saintis memerlukan bukti konkret untuk setiap perkara. Dan sekarang, saintis semakin hampir dengan satu penemuan. Penemuan yang menggerunkan. Saintis menggelarnya Planet 9. Astrolab membawa anda bukti penemuan Planet X. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, anda semua pernah dengar mengenai planet Nibiru? Apa kaitan Nibiru dengan Planet X? Planet secara zahirnya dilahirkan dari awan gas dan debu yang besar yang mengelilingi bintang induknya. Planet Nibiru yang mana ianya tidak wujud merupakan idea Zecharia Sitchin yang terkenal melalui bukunya The 12 Planet pada tahun 1976. Sitchin mendakwa telah menterjemahkan tablet kuniform Sumeria dan kononnya mendapati bahawa orang-orang pada zaman dahulu telah mengetahui mengenai planet Nibiru. Planet Nibiru dikatakan mempunyai tempoh orbit selama 3,600 tahun bumi. Zecharia Sitchin menyebut Nibiru pada tahun 1976 dalam sebuah buku di mana dia mengaku telah menterjemahkan tablet kuniform Sumeria. Beliau menceritakan mengenai sebuah tamadun di Nibiru di mana penduduknya dikenali sebagai Anunnaki. Anunnaki pertama kali tiba di bumi kira-kira 450,000 tahun yang lalu untuk melombong emas. Tidak lama setelah tiba di bumi, Anunnaki yang maju dari segi teknologi kononnya menciptakan manusia iaitu Homo sapiens untuk dijadikan hamba. Anunnaki dikatakan mengolah ilmu dengan menggunakan kera dan kejuruteraan genetik. Menurut buku Zecharia Sitchin, dia meramalkan ketibaan planet Nibiru antara 900 hingga 2,900 tahun akan datang. Persoalan sekarang, adakah planet Nibiru sama dengan planet X? Penemuan Zecharia berbeza dengan kajian saintis dari Caltech. Penyelidik Caltech menemui bukti planet raksasa dengan mengesan orbit pelik yang sangat memanjang di sistem suria. Objek yang digelar oleh para penyelidik sebagai Planet 9 mempunyai jisim sekitar 10 kali lebih besar dari bumi. Ia mengorbit 20 kali lebih jauh dari matahari berbanding Neptune, yang mana rata-rata mengorbit matahari pada jarak 4.5 bilion kilometer. Sebenarnya planet hypothetical ini memerlukan antara 10,000 hingga 20,000 tahun untuk melengkapkan satu orbit penuh mengelilingi matahari. Penyelidik dan juga saintis planetary Konstantin Batygin dan Mike Brown menemui kewujudan planet ini melalui sistem model matematik dan simulasi komputer, tetapi belum melihat objek tersebut secara langsung. Dua planet utama ditemui sejak kurun ke-17 iaitu Uranus dan Neptune, dan planet X adalah yang ketiga. Planet ini merupakan sebahagian besar dari sistem suria kita yang masih berada pada satu tempat yang tidak dapat dilihat. Jisim planet ini 5,000 kali ganda berbanding Pluto. Tidak seperti planet kerdil, graviti planet X menguasai kawasan sistem suria secara dominan. Planet X juga secara tidak langsung menjelaskan beberapa ciri-ciri misteri yang wujud pada gegelung Kuiper.
Untuk pertama kalinya dalam tempoh lebih dari 150 tahun, ada bukti kukuh bahawa bancian planet sistem suria tidak lengkap. Pada tahun 2014, Chad Trujillo dan rakannya Scott Shepard menerbitkan jurnal yang menyatakan bahawa 13 objek paling jauh di gegolong Kuiper memiliki ciri-ciri orbit yang sama, iaitu ia tidak berapa jelas atau terlindung. Untuk menjelaskan kesamaan itu, mereka mencadangkan kemungkinan adanya planet kecil. Brown menolak kewujudan planet kecil dan berkolaborasi dengan Betty Jean untuk menyelesaikan misteri ini. Betty Jean dan Brown menyedari bahawa 6 objek paling jauh dari koleksi asal Trujillo dan Shepard semuanya mengikuti orbit elips yang menunjukkan arah yang sama di angkasa lepas. Apa yang mengejutkan adalah titik orbit paling jauh ke-6 objek ini bergerak di sekitar sistem suria dan mereka bergerak dengan kadar yang berbeza. Orbit dari 6 objek itu juga condong dengan cara yang sama, iaitu mengarah kira-kira 30 darjah ke bawah dalam arah yang sama berbanding dengan satah 8 planet utama sistem suria. Kebarangkalian kejadian itu adalah sekitar 0.07%. Kebarangkalian wujud objek lain yang membentuk orbit-orbit yang pelik ini. Dari situ wujud idea planet. Mereka kemudian menjalankan simulasi. Konstantin dan Betty Jean mendapati bahawa terdapat 5 objek kerdil di gegolong Kuiper yang mana posisi mereka termaktub pada sudut tepat planet 9. Orbit mereka juga berserenjang dengan satah sistem suria. 5 objek menepati kriteria ini. Orbit planet 9 songsang berbanding dengan satah orbit-orbit planet utama sistem suria dengan perbezaan sudut 180 darjah. Ini sebenarnya sangat pelik. Planet dengan jisim 5 kali ganda dari bumi berada sangat jauh dari matahari. Terdapat beberapa objek di gegolong Kuiper di mana mereka bergerak secara songsang pada orbit mereka. Orbit anti-sejajar planet ke-9 sebenarnya menghalang objek gegolong Kuiper dari bertembung dengannya dan menjadikannya selaras. Apabila objek yang mengorbit saling mendekat, mereka bertukar tenaga. Jadi sebagai contoh, untuk setiap 4 orbit planet 9, objek gegolong Kuiper yang jauh mungkin melengkapkan 9 orbit. Mereka tidak pernah bertembung. Planet 9 mendorong orbit objek gegolong Kuiper yang jauh sehingga konfigurasi mereka dengan planet ini terpelihara. Kewujudan planet 9 membantu menjelaskan lebih daripada sekadar penjajaran objek gegolong Kuiper yang jauh. Ia juga memberikan penjelasan untuk orbit misteri yang dikesan oleh 2 dari mereka. Objek pertama, Sedna, ditemui oleh Brown pada tahun 2003. Orbit Sedna tidak seperti objek kecil lain. Secara amnya, objek-objek di gegolong Kuiper akan menghampiri Neptune sebelum terlontar keluar dari laluannya tadi disebabkan graviti planet Neptune sebelum masuk semula ke laluan asal. Sedna dan 2012 VP113 tidak menghampiri Neptune dan orbit mereka tidak menyamai objek-objek lain di gegolong Kuiper. Saintis percaya pada awal pembentukan sistem suria terdapat 4 teras utama yang menarik gas-gas ke arah mereka. Antaranya planet Mushtari, Zuhal, Uranus dan Neptune. Saintis tidak menolak wujudnya teras kelima yang mewakili planet 9. Jika ia menghampiri Mushtari dan Zuhal, ia akan dinyah keluar jauh ke orbit yang eksentrik. Secara mudahnya, kehadiran dan kewujudan planet 9 dapat menyimpulkan keunikan orbit 5 objek kecil di gegolong Kuiper. Mike Brown merupakan pengkaji bintang yang berperanan menyingkirkan planet Pluto dari planet utama. Baginya, semua yang berasa marah dan tidak puas hati dengannya dan pengkaji bintang lain mungkin akan merasa lega mendengar berita mengenai ahli baru sistem suria. Planet ke-9 selepas Neptune, setelah Pluto bukan lagi memegang gelaran planet ke-9. Planet X atau Planet 9 akan melengkapkan semula sistem suria sebagai sistem dengan 9 planet dan dikelilingi banyak planet kerdil. Masalah sekarang cuma satu sahaja. Kita masih tidak dapat bukti imej secara langsung melalui teleskop. Planet 9 kini bersembunyi pada orbitnya yang memanjang itu. Ribuan tahun bumi dari kita. Planet Nibiru pula kelihatan fiksyen dengan cerita-cerita dongeng. Tetapi Planet X bukan dongengan. Saintis masih tidak tahu nama yang perlu diletakkan untuk Planet X ini. Apa nama sesuai untuk planet ini? Komen nama Planet X ikut cita rasa masing-masing di bawah. Jangan lupa like, share dan subscribe. Astrolex signing off from space.